عدد ما وسعه علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله وما لم يشأ لم يكن لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن، واجعله لنا إمامًا ونوراً وهدىً ورحمة. اللهم ذكرنا منهما نسينا علمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته أنا الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين وبعد قال مصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين وبعد قال. يا بناتنا. وش رايك؟ بتدي قلب عندي هنا. وبعد قال maka dengan itu ia pun dikembalikan semula mengalami kesusahan dan penderitaan yang lebih dahsyat dari dulu lagi kerana ia telah berdosa dan perlu dihukum dengan cara ini ia akan sedar dan menjauhkan dirinya di masa akan datang dari melakukan dosa dan noda Kesenangan dan kebahagiaan itu tidak dapat menyelamatkannya, tetapi kesusahan dan penderitaan itu dapat menyelamatkannya. Sekiranya dia berkelakuan baik tak kalah derita dan kesusahan dibuang darinya serta patuh, syukur dan reda dengan Allah, maka ini adalah lebih baik kepadanya di dunia dan di akhirat. Maka Allah akan tambah kurniaan, nikmat, kebahagiaan dan keselamatan pada dia. Oleh yang demikian, barang siapa berkehendakkan keselamatan dalam hidup di dunia ini dan di akhirat, maka hendaklah ditanamkan perangai sabar, rela bertawakal, rela bertawakal kepada ilahi, Jauhkan merungut terhadap manusia dan dapatkan segala keperluan dari Allah yang Maha Agung. Patuhlah kepada Allah dan abdikan diri kepada Dia sahaja. Dia lebih baik dari selain Dia. Selalunya apa yang tidak disampaikannya kepada kita itu adalah sebenarnya satu kurniaan atau hadiah hukumannya itu adalah satu kebaikan penderitaan yang ditimpakan olehnya itu adalah satu ubat janjinya ibarat uang tunai kreditnya ialah keadaan pada masa ini perkataannya ialah lakuan apabila Allah hendak menjadikan sesuatu maka ia hanya berkata jadilah maka jadilah ia oleh itu semua perbuatannya adalah baik dan berdasarkan hikmat kebijaksanaan. Allah sahaja yang Maha Tahu. Manusia tidak mengetahui ilmu Allah itu sedalamnya, sedalam-dalamnya. Dengan itu, ada lebih baik jika si hamba terus bertawakal, menyerah kembali kepadanya, melakukan apa yang disuruh dan meninggalkan apa yang ditegahnya. Janganlah salahkan Allah dan merungut serta mengatakan dia zalim dan tidak tahu atau sebagainya. Jangan disalahkan lakuannya. Okey, kita sambung lagi. Pengajian kita merujuk kepada syarahan ke-42. Dan kita sudah pun berbincang berkaitan dengan ujian Allah Subhanahu wa taala kepada diri kita sama ada kita betul kita benar kita betul dengan Allah Subhanahu wa taala dan apalagi jika kita salah eh? apalagi jika kita salah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma dalam memahami uh, ujian ini kita telah pun mengklasifikasikannya, mengklasifikasikannya secara dasar, bahkan menjadi dasar ya eh, dalam fahaman kita bahwa bentuk ujian yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan itu disebut sebagai musibah. Nah, itu bentuknya kan? Musibah atau malapetaka. Kan? Atau bencana. Nah, itu telah pun kita sebutkan. Dan kemudian musibah malapetaka atau bencana itu merupakan sifat bagi ujian Allah Subhanahu Wa Taala dan ujian itu menghasilkan atau mengimplikasikan dua keadaan nah satu keadaan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan satu keadaan lagi adalah terus jauh dan sesat daripada Allah subhanahu wa ta'ala nah itu kita belajar sudah Okey, kita bincang sudah nah mudah-mudahan kita dapat uh, melihatnya secara ilmu yang kebarangkalian kita pun menghadapinya kita pun melaluinya eh? kita pun berdepan dengannya, cuma dalam bentuk-bentuk yang berbeza nah kita melihat dari sisi apakah yang kita hadapi itu akan menghubungkan kita dengan Allah dengan makna kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala yang kita sebutkan atau semakin menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala dan menyesatkan kita kemudiannya seperti mana yang telah kita sebutkan kan jadi maklumat ini ilmu ini mudah-mudahan menjadi uh, ilmu ya, menjadi ilmu kepada kita dan menjadi penyuluh uh, perjalanan hidup kita ini supaya uh, tidak tersesat daripada Allah Subhanahu wa taala. Eh, mudah-mudahan. Nah, kita sambung lagi kata musannif rahimahullah taala. Maka dengan itu, maka dengan itu. Nah, ada isim mesyarah lagi di situ. Dengan itu. Mesti ada faktanya. Apa faktanya? Nah, faktanya di belakang sana kan pada muka surat 137 hmm. apabila ia dalam kesusahan nah itu bah faktanya yang berakhir dengan lupa ia kepada penderitaan yang dialami olehnya dulu nah lupa dengan makna tidak sedar diri ya, kan lupa diri Nah, lupa diri itu apa? Lupa diri itu tidak sedar diri. Ya kan? Nah, maka dengan itu, dengan sebab lupa diri, dengan sebab tidak sedar diri, ia pun dikembalikan semula mengalami kesusahan. Nah, mengalami kesusahan, kepayahan, ataupun ujian yang kita sebutkan tadi juga mungkin, musibah, malapetaka, bencana dan sebagainya. Maka dengan itu ia pun dikembalikan semula mengalami kesusahan dan penderitaan yang lebih dahsyat dari dulu lagi. Nah mungkin-mungkin penderitaan itu, musibah itu, bencana itu, malapetaka itu lebih dahsyat daripada sebelumnya. Lebih hebat daripada sebelumnya. Lebih kuat daripada sebelumnya. Nah sampai para ulama bilang antaranya ialah sampai mencari rasa dan perasaanmu. Ya kan? Sampai mencari rasa. Nah, arti mencari rasa adalah merobek-robek perasaan kita. Nah, orang bilang luka, terluka, gitu kan? Dan penderitaan yang lebih dahsyat dari dulu lagi kerana ia telah berdosa dan perlu dihukum. Nah, kenapa datang lagi musibah, malapetaka, bencana yang kita sebab, sifatkan dia sebagai ujian? Nah, kerana dia berdosa dan perlu dihukum. Kerana kita berdosa dan perlu dihukum. Nah, setiap yang berdosa Allah Subhanahu Wa Taala hukum. Syekhuna Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala disebut di dalam Fathur Rabbani. Nanti kita sampai bahagiannya yang antaranya adalah apabila kita melakukan dosa kemudian kita bertaubat mengiringi taubat kita itu adalah hukum Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru jika kau takut dihukum jangan kau melakukan dosa. Nah, maksud Syekh, maksud musannif kita adalah dosa yang disengajakan. Faham enggak? Nah, kita takut dihukum. Nah, jika kita takut dihukum maka kita perlu takut untuk melakukan perkara yang berdosa. Nah, ingat itu. Jelas kah? Kenapa? Kerana apabila kita bertaubat atas perkara yang berdosa, itu nah Allah mengiringinya. Mengiringi taubat kita itu nanti dengan hukumannya. Dan hukuman itu yang kita bilang tadi musibah, malapetaka, bencana, Ataupun sesuatu yang akan mencari rasa dan perasaan kita. Faham gak? Nah gitu. Nah itu bilangnya, ia telah berdosa dan perlu dihukum. Nah kerana kita berdosa kan? Sebab itu para ulama bilang lagi antara lain adalah, jangan kita suka melakukan dosa yang disengajakan. Paham Yang disengajakan itu perlu dijaga Nah sekiranya kita mampu menjaga dosa yang disengajakan Maka insya Allah dosa yang tidak sengaja itu dengan sendirinya terpelihara Paham Okey. Oke Dengan cara ini katanya Dengan cara ini Ini isim isyarah juga itu Ada faktanya nah, Apa faktanya? faktanya dikembalikan semula kepada dia kesusahan, penderitaan, bakal lebih dahsyat kerana dosa dan perlu dihukum. Nah, berarti hukuman itu berlaku kepadanya. Dengan cara ini, cara ini ai hukuman terhadap dosa. Nah, dengan cara ini, nah ini itu faktanya adalah hukuman terhadap dosa yang kita lakukan ia akan sedar ia akan sedar ai diri ia akan sedar ai sedar diri nah dia bilang ia akan sedar ai diri nah kita akan kembali sedar kembali sedar diri lalai sudah lupa sudah itu kan Syok sudah hanyut sudah sejak beberapa lama begitu nah akhirnya Allah Subhanahu taala hukum kita Nah ketika Allah menghukum kita, nah ia akan sedar ai diri. Nah ia akan sedar diri. Dan menjauhkan dirinya. Dengan cara ini ia akan sedar sedar ai diri ya dan menjauhkan dirinya dan menjauhkan dirinya di masa akan datang dari melakukan dosa dan noda. Titik. Nah, ketika dia sedar diri, nah di situ pentingnya ya, kita memahami ya konsep sedar diri. Apabila dia sedar diri, nah ketika uh, uh, kemudiannya dia menjauhkan dirinya, dia akan berusaha menjauhkan dirinya ai daripada noda dan dosa. Ni di bawah dibilangkan Ha, akan datang dari melakukan dosa dan noda. Titik di situ. Nah, sedar diri itulah yang menjadi benteng-benteng, tembok-tembok yang akan menyelamatkan kita daripada melakukan dosa dan noda. Dosa dosa artinya sesuatu yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul noda artinya implikasi kesan daripada pelanggaran pelanggaran ataupun percanggahan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan Rasul. Nah, boleh dapatkah? Dosa artinya pelanggaran hukum. Nah, kita ringkaskan begitu. Manakala noda adalah implikasi ataupun kesan daripada pelanggaran hukum. Jadi maksudnya dengan cara ini ai hukuman Allah SWT itu ia akan sedar ai diri dan menjauhkan dirinya. Nah dia akan berusaha menjauhkan diri kemudiannya ya. Nah, di masa akan datang berarti kemudian. Di masa akan datang ai kemudian dari melakukan dosa dan noda. Nah, daripada melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan Rasul, iaitu ai kepada ai do, kepada dosa dan noda ai ai kepada noda adalah uh, menerima implikasi, ya kan? Menerima implikasi jadi sedar sudah dia, tahu sudah, aku buat begini maka Allah akan balasku begini. Aku buat begitu Allah akan balasku begitu. Dan nah, sedar sudah dia. Berarti dia jaga daripada daripada percanggahan, pelanggaran dan dalam masa yang sama dia jaga dirinya dari uh, implikasi terhadap dosa itu. Jelas ke? Okey. Kesenangan dan kebahagiaan itu tidak dapat menyelamatkannya dan termasuk di dalam kesedarannya termasuk di dalam kesedaran dirinya kesenangan dan kebahagiaan itu tidak dapat menyelamatkannya nah ketika itu baru dia sedar kesenangan yang dia miliki hartanya banyak bah duitnya berjuta-juta dengan kaya raya dia tapi baru ketika itu baru dia sedar bah, bahawa duit yang banyak harta yang banyak itu tidak dapat menyelamatkan dirinya. Nah, begitu juga kebahagiaan itu, kebahagiaan yang dia rasakan sebab banyak duit, banyak harta, banyak itu, banyak ini, gitu kan? Tidak dapat menyelamatkannya. Nah, kalau kita kalau kita apa ya, kalau kita usulikan pada dasarnya manusia merasakan kesenangan dan kebahagiaan itu adalah adalah sesuatu yang dapat menyelamatkannya, betul kan? Jadi manusia pada dasarnya merasakan jika dia ada duit banyak, harta banyak, nah itu akan menyelamatkannya, bah. Kan? Begitu juga kebahagiaan hidupnya. Jadi kebahagiaan dia rasa bahagia begitu begini, begitu begini, nah itu akan menyelamatkannya. Nah ini kebiasaan orang. Orang membina bahagia dengan begitu, dengan begini. Padahal bercanggah dengan Allah SWT. Kan? Taukah orang membina bahagia dengan begitu, begini itu apa? Nah, ada orang membina bahagia dengan berkaraoke. pak anak, bini semua sekali. Kan? Kalau dia itu atuk-atuk, nenek-nenek. dengan cucu-cucu sekali berkaraoke. Kan? Ada orang membina bahagia itu dengan Uh, berhimpun ramai-ramai parti-parti dancing-dancing gitu kan dancing nenek pun menari nenek pun menari atuk pun menari ada orang yang mengekspresikan mengekspresikan kebahagiaan itu dengan pesta-pesta uh, gitu kan Oh, uh, lah kalau tadi parti pun sudah memadai sudah lah sedikit orang-orang yang meletakkan kebahagiaan itu dengan menghubungkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala dan demikian juga sedikit orang yang meletakkan kebahagiaan itu ataupun kesenangan itu berada di dalam kita menghubungkan diri kita dengan Allah kita melaksanakan agama yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sedikit orang dalam keadaan yang kita sebutkan tadi kamga. Nah, mudah-mudahan orang yang sedikit itu kita, jual. Nah, biar si siapa nama kawan baikmu itu. Nah, dia sedang kesenangan dia sekarang. duit ada sudah. Mau makan apa ada saja dia. Kan? Nah, kita tiada duit tapi kita mau makan apa pun ada. Nah, dia ada duit, dia mau makan apa pun ada. Jadi seolah-olah tidak ada perbezaan kan? Nah. Dia ada duit. Dia uh, mau duit, nah dia perlu bekerja. Perlu bersusah payah jadi guard bah. security. Nah, kita tidak perlu kan? Nah, malam kita tidur saja. Pagi pun kita tidur sampai jam 10. Tak ada hal Kan? Tengah hari kita tidur lagi. Bah. Datang pusing-pusing-pusing. Tengok walid pun tiada. Ah, tidur. Puh, balik tidur. Kan, Jol? Nah. Jadi kita dalam keadaan apapun kita berbeza juga dengan dia, kan? Nah dia cuma dia dapat duit, dia ada duit dia beli beli handphone baru. Nah kepentingan apa kita dengan handphone baru? Tiada kan? Mau zikir dengan handphone, kah Tiada apa. Mau salat dengan handphone, kah Tiada apa. Kau salat dengan handphone panggil Kau salat dengan handphone? Oh begitu. Nah bangkil kau perlu handphone bah kalau begitu. Jadi bangkil dia solat dengan handphone. Ha? Jadi handphone kita cap ayam saja. Vivo lah. Apalah. Kan? Handphone dia iPhone. Nah handphone kita pun boleh telefon mamak. Bapak di kampung juga kan. Handphone dia pun boleh serupa juga kan. Nah dia dia telefon dia pakai handphone tu dia telefon siapa? Dia telefon perdana menteri ke? Tiada kan? Nah kalau gitu untuk apa? Yang canggih-canggih yang hebat kau perlu kerja untuk mendapatkannya itu apa? Paham tak? Di sana kita mau memaksudkan bahawa kesenangan dan kebahagiaan itu tidak dapat menyelamatkan. Nah dia ada handphone, tidak ada yang menyekatnya, tidak ada yang marahnya, tidak ada yang begitu begini kepadanya. Nah hanyut dia, sesat dia, rusak dia. Nah kita pun ada handphone murah handphone kita. Tapi ada yang menyekat kita namanya walid. Ada yang menegah kita namanya walid. Ada yang menghalang kita namanya walid. Nah sekarang kamu maki-maki saja kurang ajar walid celaka betul Bang. Kamu orang maki-maki saja Pak. Tapi 10 tahun akan datang, nah kau akan mengucapkan terima kasih walid. 10 tahun akan datang. Nah. Nah kau akan mengucapkan terima kasih Bapak Fas. Pada walid dan mama. Nah kerana jika walid dan mama tidak mem, tidak menahan telefonku, nah aku mungkin mungkin sampai ke Bangladesh sudah di, berada di sana, bah di di bandar besar Bangladesh namanya Chittagong. Lari dengan Basir Ahmad, contoh dengan Pangga. Nah belajar bah kita sebut lagi sekali kesenangan dan kebahagiaan itu tidak dapat menyelamatkan. Nah maksud menyelamatkan di sini adalah menyelamatkanmu daripada kerosakan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Menyelamatkanmu daripada perhubungan dengan agamamu dan sekaligus menjadikan dirimu orang yang terlepas daripada dosa. Nah itu maksudnya. Nah, sepatutnya apapun yang kita berdepan, apapun yang kita ada, apapun yang kita miliki, sepatutnya membebaskan kita daripada dosa. Itu sepatutnya menyelamatkan kita di dunia dan menyelamatkan kita di akhirat. Sebaliknya, sebaliknya, nah bukan menyelamatkan kita, merusakkan kita. Jadi kita kita memiliki kesenangan, nah, kesenangan itu merusakkan kita kita memiliki kebahagiaan syok saja bercinta ba kan ayatnya pun ayat seperti orang kawin sudah B B sudah makan bila kan B bi panggilnya ba hmm? orang sekarang kan belum menikah ba jauh langit dengan bumi lagi B sudah panggilnya B singkatan dari habib ba kan? B, B singkatan dari Habi. Maksud Habi adalah suamiku. Jadi dia dia panggil suami sudah. Lagi bagus panggil jantanku kan? Nah, yang perempuan yang lelaki, yang perempuan panggil lelakinya jantanku. Yang yang lelaki panggil perempuannya betinaku. Dengan tapi orang sekarang B, yang perempuan dia panggil apa? ha? Babi Kau boleh kurang ajar betul babi Panggil apa? Ha? Papa, mama ha, kan? Yang itu mana dah juga Kalau tidak bi ha, Papa, mama Baru 2-3 hari saja Papa, mama sudah ha? Ha. Kenapa? Dia mengekspresikan rasa bahagianya Apa? Nah sedar tidak sedar rasa bahagia itu tidak menyelamatkan kita dengan merusakkan kita saja. Perlahan-lahan dia bawa kita hanyut. Perlahan-lahan pun dia bilang. Ada yang pantas, ada yang cepat. Tapi selalunya perlahan-lahan dia bawa kita hanyut. Kan dah tahu kan? Sebulan kemudian, nak mau tidur saja kotanya dia. Mau tidur sudah, uh, Mami, Ya aku mau tidur sudah nih Papa Kau pakai baju apa mau tidur Nanti kan Bilangnya aku pakai baju tidur nih Kaleping uh, Kau punya Kau punya Kau punya Kau punya Dalam-dalam tuh kau pakai kala apa Nak tanya dalam-dalam sudah Begitu bacaranya kan Nah gitu walid-walid contohkan saja Bahkan boleh berlaku lebih dari itu tengok dia dia membawa kita hanyut. Nah itu Walid mau mau menjelaskan bagaimana rasa bahagiamu tidak menyelamatkanmu dan bagaimana kesenanganmu tidak menyelamatkanmu. Nah itu yang Walid mau cerita. Dan menyelamatkanmu daripada apa? Nah kita boleh saja sebut tahapnya. Tahap pertama menyelamatkan kita daripada dosa. Itu tahap pertama. Tahap kedua menyelamatkan kita daripada rusak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dengan agama nah berarti dengan nabi kita sendiri dan dengan diri kita tahap kedua nah tahap yang ketiga menyelamatkan kita daripada sengsara di dunia dan di hari akhirat kelak itu tetapi kesusahan dan penderitaan itu dapat menyelamatkannya nah di sana ternyata kesusahan, penderitaan yang kita sebut terkandung di dalam musibah, terkandung di dalam bencana, terkandung di dalam malapetaka. Nah, itu dapat menyelamatkan kita. Nah, kerana bencana, kerana malapetaka kita dapati, nah kita ambil pelajaran dari sana ya. Manusia dapat kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, Walid ada kawan, bawal cerita sudah dengan Kemurah. Sahabat, nah, ketika kami belajar di pondok sama-sama menjadi -sama, sahabat bagi kami. Nah, bilang sahabat boleh tidur sebantal, kan? makan sama-sama susah saja. Nah, ketika terpisah dia kerja di Kuala Lumpur. Walid pun tidak tahu bab. Diringkaskan cerita Walid pulang ke sini selepas belajar. Nah, pulang ke sini dia kerja di Kuala Lumpur. Pergi di rumah dia, tanya mamak dia. Mamak dia bilang kerja di Kuala Lumpur. Kau nasihatkan, dia bilang. Rusak sudah. Rusak sudah, si Saad. Namanya Saad saja. Nah, di mana dia tinggal? Kuala Lumpur. Nah, mam mamaknya kasih alamat. Balik pergi cari, jumpa apa di Kuala Lumpur. Nah, ketika balik datang ke rumah dia, datang cari dia, orang bilang uh, tempat kerjanya itu di Flamingo. Flamengo Ampang. Nah, kamu orang nanti kalau ke pernah ke Kuala Lumpur tahu saja Flamengo Ampang. Kamu orang naik MRR2, MRR2, nak mau ke mana kah? Mau ke Ceraskah? Nampak saja sebelah kanan Flamengo besar. Nah, dia di sana apa bonza. Jadi bonzanya. Dan Walid pergi wah tempat kerjanya. Tanya orang. Tiada apa? nama saat tiada. Nama saat tiada. Orang Kedah, ya orang Kedah ada tapi nama Sa'ad tiada. Jadi Walid pun hati kuat bah merasakan dia ada di situ. Tunggu saja. Nah, tunggu-tunggu dia ada orang datang dengan motor besar. Bah. Motor besar. Dari jauh dia buang helmet, Walid nampak inilah orang yang Walid cari Sa'ad. Kan? Tapi masa Walid tanya orang-orang orang-orang di situ bilang ada orang Kedah namanya Joe. Bukan Jul Jo. Namanya Jo. Dia orang dia orang panggil Abang Jo pada dia. Bonzo ba. Jadi Walid syak-syak saja. Nah sekali Walid lihat ba, saat betul. Kan si datang si apa ya orang yang menjaga di situ kemudian pergi pergi kepada dia kasih tahu ada orang mau jumpa. Nah Walid tangkap sudah. Nah itulah Abang Jo. Dan itulah saat. Jadi Walid terfikir di kepala, namanya Saad saja sudah bertukar kepada Abang Joe. Jadi Walid pun dia pun datang mah, datang-datang tengok Walid. Walid ulur tangan salam dia macam tidak mau salam saja. Bilang kenapa aku datang cari aku tempat ini? Dia tanya Walid. Walid cakap sama dia, jadi aku mau cari kau di mana? Dia diam. Dikasihnya kunci rumah. Rumah dia belakang ini saja. Dia bilang, jalan kaki pergi tu ada rumah. Lorong sekian dan dia kasih kunci. Kau pergi rehat di rumah aku bilang. Sebelum dia kasih kunci dia suruh Walid balik dulu. Kau tahu. Kau balik dulu pada. Nanti lain kali aku datang cari kau. Tidak. Aku mau jumpa kau. Mau sembang dengan kau. Okey. Dia pun kasih kunci. Walid pun pergi tunggu. Buka-buka masuk dalam rumahnya saja terkejut sudah. Gambar bogel penuh. Semua gambar bogel. Bantung di dinding itu semua gambar bogil. Gambar orang yang miskin-miskin semuanya. Tahu ke Jules? Orang miskin. Hmm. Kalau duduk dalam rumah itu, tengok-tengok itu kita pun boleh jadi gila. Rasa mahu menikah segera saja. Jadi tak apa-apa. Walid pun duduk sambil-sambil fikir apa sudah jadi dengan si Sa'ad ini. Duduk di, di sofa, di bawahnya banyak album. Album album gambar. Walid pun ambil tengok. Tengok gambar saja, Walid lagi terkejut. Semua artis-artis ada di atas riba. Ini artis tahun 90-an, 80-an. 80 Bukan tahun artis-artis tahun 90-an ke 2000 gitu lah, tahun. Semua yang boleh kenal pernah tengok di TV, yang boleh tidak pernah tengok di TV pun ada apa? Duduk atas ribanya saja. Semua beriba apa? Sebab itu boleh tidak pernah percaya yang orang yang namanya artis-artis filem ini, artis artis filem ke, artis, artis nyanyi ke, boleh tidak pernah percaya. Tengok sudah gambarnya. Nah, ulit ingatkan ini nanti kau temu orang jatuh cinta dengan artis. Nah, tidak payah ba jatuh cinta dengan artis. Kau nasihat saja. Karena setiap yang namanya artis dalam hal yang boleh lihat. Nah. Entah berapa banyak tangan yang merabanya sudah. Faham gak? Nah, bukan kita bersangka buruk, bah. tapi itu adalah realiti. Semua mah ada seribanya. Pakai seluar pendek, pakai bikini nasi lemaknya begitu terbungkin kan Wah, Allah macam-macam macam-macam boleh -macam lihat nah, boleh tutup boleh tidak lihat kesemuanya satu saja satu satu itu pun tidak habis nah terfikir sudah saat ini nah kalau fikir kalau bilang tidak bagus kita pun tidak bagus kita pun ada kekurangan, ada kesalahan begitu begini. Tetapi yang namanya saat ini boleh fikir dihancur sudah. Lebih kurang setengah jam, dia pun datang balik. Marah-marah, Walid. Kau datang cari aku di sini begini, begini, begini. Kenapa, Pak? Tunggu saya. Telefon dia begitu-begini. Nah. Padahal, Walid, telefon dia sudah. Dia tidak angkat. Dia payah angkat telefon. Mungkin dia tidur ke apa. Nah, Walid pun bila dia masuk dalam rumah, Walid nasihat dia. Dia marah, apa, Bilang, kuburmu, kuburmu. Kubur aku, kubur aku. Kita tidak sama berkubur. Masya Allah. Nah, di sana Walid tampak sudah kita yang pernah tidur sebantal, kita yang pernah makan bersama, belajar bersama, kau menasihatiku, aku menasihati kau, jahat bersama, nakal bersama, begitu begini. Nah, tiba-tiba jadi begitu ke dia. Faham kah? Nah, Walid pun setelah bercakap-cakap, dia pun macam tidak suka, malam itu juga Walid pulang. Ambil teksi, ambil bas, last malam balik. Okey, ceritanya... Walid biarlah selama beberapa tahun Walid pun tidak peduli. Walid menganggap bahawa payah. Itu kan? Dua tiga tahun juga. Tahun kah? Dua tahun kah? Begitulah. Nah, sampai satu hari Walid dapat telefon daripada mak, mak si Saad ini. Bang Jo, mak si Bang Jo. Bilang, kau pergi tengok saat ada di hospital Halostar. Kenapa? Eksiden. Patah semua. Nah, Wali pun pergi lah. Hospital Al-Ustaz. Sultan Abayyad. Hospital lama. Nah, Wali masuk ke dalam buat. tengok dia Ba Dari jauh nampak sudah. Allah. Allah. Allah bunyinya begitu. Wali pun pergi dekat dia. Wei celaka. Wali panggil. Weh, Dajjal. Dajjal bahawa Wali panggil dia. Kenapa kau sebut nama Allah? Nama Tuhanku. Kenapa kau sebut? Dia perlahan buka mata tengok sebelah. Aku taubat sudah bilangnya. Aku taubat sudah. Kau jangan marah aku. Bah. Jangan bebel dengan aku. Bah. Aku taubat sudah bilang. Ah, baru Walid kasih dia Assalamualaikum saat. Dia pun jawab Waalaikumsalam. Nah, Walid sangka dia tidak mau berubah lagi. Jadi salam pun Walid tidak kasih. Walid cakap, Walid celaka. Walid dajjal. Kenapa kau sebut nama Allah Tuhanku? Walid bilang. Jadi apa? Jadi selepas daripada peristiwa itu, nah dia patah tangan, dua-dua belah tangan, patah dua-dua belah kaki, uh, patah pula, patah dua-tiga tempat, bah, bukan satu tempat. Cedera habis semua. Kan? Nah, dia rawat di hospital, selepas itu dia menjadi manusia yang baik. Nah, pada walid dia lebih jauh lebih baik seratus kali dari walid. Bah. Dia khidmat kepada masjid, percuma saja. Dia membersihkan masjid, dia membersihkan kubur, dia membersihkan itu, ini, itu, ini. Walaupun masjid ada jawatan kuasanya dan sebagainya, tapi dia yang buat kerja, dia yang khidmat. Percuma. Dan dia pun berhenti bah, daripada mencari kesenangan. Kita bilang kesenangan tadi kan. Ya, hidupnya ketika itu, sekali tidak jumpa dia lama sudah. bertahun sudah. Dia berniaga air tebu saja. Keperluannya hanya RM10 satu hari. Jadi dia jual air tebu, kalau dia dapat RM20, RM30, ringgit, ringgit, nah itu semua disumbangkan. Selain tolak modal, dia sumbangkan. Dia cuma ambil RM10 saja satu hari. Jadi kadang-kadang dia meniaga itu daripada daripada jam 11, jam 10 dia buka. Sampai zuhur berhenti sudah dia. Nah dia dapat RM40, RM50, RM30, ringgit, rm tolak modal. Dia pakai RM10 untuk dia bagi semua dia sedekah. Nah berarti dia jadi lebih baik dari wali... Nah. Betul kan? Kalau kita kita bilang walid baik, nah dia 10 kali, 100 kali lebih baik. Hmm. Namanya saat. Apa yang kita mau lihat? Yang kita mau lihat di sana adalah Allah Subhanahu wa taala memberinya musibah. Allah Subhanahu wa taala memberinya bencana. Allah Subhanahu wa taala memberikannya malapetaka. Nah, menyelamatkannya. Faham enggak? Jelas ke? Nah, apa bukti dia selamat. Nah, buktinya dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kan? Dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa bukti dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala? Dia tinggal semua. Bonza ke apa ke dia tinggal semua. Nah, khidmat dia pada masjid saja. Meniaga pun tepi masjid, hidup tidur bangkitnya pun di tepi masjid, duduk dekat masjid, bahkan dia sepenuh masa berada di dalam masjid. Satu hari mungkin dua tiga jam saja dia ber, mencari nafkah untuk dirinya. Selebihnya dia berada dalam masjid saja baca Quran. Nampak tak? Nah itu yang jadi apa yang menyelamatkan yang musibah itu tadi. Faham tak? Nah sebab itu kita sebut di sini Syekh kita, mursyid kita menyebutnya tetapi kesusahan dan penderitaan ai kesusahan dan penderitaan itu datang daripada musibah, datang daripada bencana, datang daripada malapetaka itu tadi kan? dapat menyelamatkannya. Artinya dapat menyelamatkan kita. Nah, tanpa musibah, tanpa bala bencana, kita mungkin tidak selamat. Sesaat Sesat, seduh, tidak sedar diri. Ya kan? Hanyut, terus tidak sedar diri. Nah, berapa ramai manusia yang berada di dalam keadaan-keadaan seperti itu. Tidak sedar diri. Sampai satu peringkat, tidak sedar lagi. Sampai lagi satu peringkat, tidak sedar lagi. Habis satu peringkat tidak sedar lagi. Nah sampai akhir peringkat terakhir sudah mau mati sudah. Pun tidak sedar juga pak. Nah, Anyup kita. Berdosa kita. Sengsara kita di dunia. Sengsara kita di akhirat. Fahamkah? Allah ya Allah. Mudah-mudahan kita dapat keampunannya. Sekiranya dia berkelakuan baik Nah, sekiranya dia berkelakuan baik, tak kala derita dan kesusahan, tak kala derita. Nah, sekiranya dia berkelakuan baik. Nah, ketika dia menghadapi uh, apa yang kita bilang tadi musibah, eh, sekiranya dia berkelakuan baik, tak kala derita. Berkelakuan dalam konteks yang umum kita sebut adab kan? Nah, kiranya dia berkelakuan ai beradab baik tak kalah derita nah tak kalah derita ai menghadapi musibah malapetaka bala bencana nah ketika dia menghadapi malapetaka itu ketika dia menghadapi musibah itu ketika dia menghadapi bencana itu dia dalam keadaan berkelakuan ai beradab baik Nah, jelas ayatnya? Hmm. Jadi selalunya kita dapat beradab baik kita ke berhadapan dengan musibah, bala bencana dan sebagainya adalah kerana kita mempunyai pengetahuan, mempunyai ilmu, gitu kan? Nah. Jadi kawan Walid yang Walid cerita tadi namanya Saad, dia mempunyai ilmu. Maka tahu dia, sedar dia, apa yang berlaku kepadanya itu adalah teguran adalah peringatan adalah teguran daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah bayangkan orang yang tidak ada ilmu pengetahuan ilmu pengetahuan tentang hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah kemudian berdepan dengan musibah, malapetaka, bencana. Nah dia tidak tahu bagaimana untuk berdepan dengan bagaimana bagaimana untuk berdepan dengan uh, keadaan itu dalam dalam bentuk adab yang baik gitu kan nah dia berdepan dengan musibah sama saja tetapi dalam keadaan tidak beradab misalnya dalam keadaan tidak beradab tidak berkelakuan baik nah yang seorang lagi berkelakuan baik beradab dan berkel berkelakuan baik berdepan dengan musibah yang sama nah siapa yang lebih di dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala Nah, sudah tentu yang beradab baik itu kan. Nah, dijaga oleh Allah SWT. Dipelihara oleh Allah SWT. Berbanding dengan yang tidak beradab baik itu. Nah, itu maksudnya. Nah, sekiranya dia berkelakuan baik tak kala derita. Berkelakuan saya beradab baik tak kala derita. Tak kala derita tak kala... Tak itu dengan makna ketika ya. Tak kala itu bahasa klasik lagi itu. Tak kala ketika derita nah ketika menghadapi musibah bencana malapetaka itu dan kesusahan dibuang darinya dan kesusahan dibuang darinya dan kesusahan dibuang darinya apa maksud kesusahan dibuang darinya Okey. Dan kesusahan dibuang darinya bermaksud kesusahan itu tidak menguasainya. Eh, dan kesusahan itu dibuang darinya, kesusahan itu tidak menguasai rasa dan perasaannya. Nah itu lebih tepat. Artinya apa? Artinya rasa dan perasaannya terus berhubung dengan Allah. Terus terikat kuat dengan Allah. Begitu kan? Nah, kesusahan itu dianggap sebagai sebagai apa? Dianggap sebagai hal-hal biasa saja. Dalam erti kata yang lain, kesusahan itu tidak dapat mempengaruhinya. Dia tetap dipengaruhi oleh kebesaran Allah Subhanahu wa taala. serta patuh. Nah, dia terus saja patuh kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasul syukur bahkan dia bersyukur nah yang mempengaruhi syukur adalah dia merasakan yang dia telah lalui sebelum ini nikmat nah sekarang dia berdepan dengan musibah kan kalau 10 tahun dia menerima nikmat berdepan dengan musibah yang mungkin satu hari dua hari tiga hari 10 hari nah ketika itu dia menganggap biasa saja faham kah nah begitu dan redha dengan Allah dia terus bersikap reda dengan Allah. Maka itu adalah lebih baik kepadanya di dunia dan di akhirat. Dan itu keadaan ini, keadaan kita sebegini. Kalau kita, jika kita nah, Jika kita keadaan berkeadaan sebegini. Ataupun siapa saja. Nah, maka itu adalah lebih baik kepadanya di dunia dan akhirat. Ini adalah sesuatu yang sangat baik. Nah, berarti. Musanif kita, mursyid kita sedang mengajar kita bagaimana menghadapi musibah. Secara tidak langsung, kan? Okey. Maka Allah akan tambah kurniaannya Nah, ketika dia dalam keadaan bagus begitu, menjaga hubungannya dengan Allah, nah kesusahan itu tidak tidak mem, men apa, eh, tidak mem, mempengaruhinya sampai sampai rosak hubungan dengan Allah, talalai dengan Allah Swt. Nah, maka Allah akan tambah kurniaannya Allah akan tambah kurniaannya. nikmat. Demikian juga Allah akan tambah ni'mat. Kebahagiaan. Allah akan tambah kebahagiaan. Dan keselamatan pada dia. Dan Allah subhanahu wa ta'ala akan memberikan keselamatan pada dia. Jelaskah? Nah. Menghadapi dalam teks dalam paragraf yang sedang kita bincang ini. Menghadapi musibah itu sama saja. Bentuknya mungkin sama. Keadaannya mungkin sama. Tetapi bezanya ialah Allah mencampakkan eh, Allah SWT mencampakkan kurniaannya kepada orang yang orang yang menjaga adabnya dengan Allah SWT mencampakkan nikmat kepadanya walaupun kesusahan kepayahan mencampakkan bahagia mencampakkan keselamatan pada dia Nah semua ini akan menyelamatkan dia daripada rusak hubungan dengan Allah Subhanahu ta'ala. Semua ini akan menyelamatkan rasa dan perasaannya daripada dipengaruhi oleh makhluk dan benda. Atau keadaan dan sebagainya. Jelaskah? Nah itu bermaksudnya. Oleh yang demikian katanya Juga isi misyarah Oleh yang demikian Nah yang demikian itu Faktanya ialah yang kita baca sekejap tadi Paragraf kedua itu, itu faktanya Dengan okay? mendapat nikmat Maka Allah tambah kurniaan nikmat kebahagiaan dan keselamatan pada dia Nah itu fakta Oleh yang demikian Barang siapa berkehendakkan keselamatan dalam hidup di dunia ini dan di akhirat. Nah, barang siapa isim isyarah, ah bukan, isim nakirah di situ. Barang siapa anda nah, tidak kira siapa apa? Nakirah berarti majhul, tidak ditentukan siapa-siapa. Nah, maksudnya apa? Maksudnya siapa saja yang mau. Ah, itu kan? Barang siapa berkehendakkan keselamatan, ai siapa yang berkehendakkan ai mahu selamat. Nah itu ayat ringkasnya. Barang siapa berkehendakkan keselamatan, nah berkehendakkan terjemahan kita ialah berkemahuan gitu kan? Terjemahan untuk kita. Kerana perkataan kehendak itu adalah qudrah. Bagian daripada sifat Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang Maha sempurna. Adapun bila diterjemah kepada kita, nah maknanya apa? Keinginan saja kan? Maknanya keinginan. Jadi barang siapa berkehendakkan ai berkeinginan keselamatan dalam hidup di dunia ini dan di akhirat. Nah, siapapun. Nah, jika siapapun bukan kita termasuk ke di sana. Nah, kita pun termasuk di sana juga, Pak. Termasuk siapapun itu. Kan apa nama niatul? Atau kau tidak masuk di sini? Masuk juga? Mau masuk juga? Kau bukan mau masuk dalam fairy tale punya grup kah? Bukan? Hmm. Nah kalau begitu Siapa yang mahukan, ke mahukan keselamatan di dalam hidup di dunia ini dan di akhirat Maka hendaklah Bilang di sana Maka hendaklah Tanamkan Nah sebab itu Wal bilang tanamkan tanam ini boleh saja kita sebut doktrin, betul kan? Tanamkan bahasa akademiknya bilang doktrin. Nah doktrin artinya sesuatu yang ditanam di dalam akal. Maka hendaklah tanamkan Perangai sabar, bilangnya. Perangai sabar. Nah, keluar beberapa kataan perangai. Kamu orang tidak pernah belajar ke apa yang namanya perangai? Nah, dari mana datang perangai? Keperibadian kita. Nah, perangai adalah bahagian daripada peribadi. Nah, ulit ajar sudah. Ada berapa perkara sabit dengan perangai? A. Dua apa? Ah betul dan salah. Nah sabit dengan perangai betul dan salah. Perangai yang betul adalah sabar. Perangai yang salah adalah tidak sabar. Begitu kan? Nah itu. Hmm, jadi katanya maka hendaklah tanamkan perangai sabar. Nah ketika itu tanam bah, di dalam akal kita, doktrin bah, di dalam akal kita perangai sabar. Kenapa? Karena itu adalah bagian daripada betul. Kau sembang apa Jo? Kau sembang apa dengan Jul? Kau sembang apa dengan Jul? Ah? Ha? Tanya Jul, kau tanya apa dengan Jul? Apa? Betul salah itu. Betul Jul dia ya, tanya itu. Bukan. Bukan tanya itu. Nah, Kau mau jawab apa? Jul bilang bukan mah. Yang kau tanya kepada Jul sekejap ni ketika Walid sedang bercakap itu apa? Itu yang Walid tanya. Hmm. Jawab apa? Walid belum mau tanya Jul, Pak. Walid mau tanya kau sendiri, Pak. Apa yang kau tanya kepada Jul? Atau apa yang kau cakapkan kepada Jul ketika Walid sedang bercakap? Walid boleh -wali tanya saja Jul. Dan Jul boleh kasih tahu Walid apa yang kau tanya. Tapi Walid tidak mahu lah mendengar dari kau. Apa yang kau tanya pada Jul? Ha? Tengok apa? Apa benda? Ha? Kau cakap dengan Jul suruh tengok itu? Itu ke Jul? Jadi apa benda yang dia suruh kau tengok? Ha? Ha? Tengok apa? Nah. Hmm. Kemarin kah Walid kasih tahu ketika Walid bercakap, jangan kamu orang cakap yang lain-lain. Kemarin kah? Ha? Kemarin dulu. Nah, jangan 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 bagi Walid jadi mau cakap apa jadi marah kah? Walid tidak marah. Jangan kasih walid jadi meluat, bah, tahu tak? Walid pun tidak suka mau marah-marah. Tapi walid akan jadi meluat. Dan kamu orang tidak pernah tahu bah, perangai walid. Ada orang yang walid meluat, nak tengok pun walid tidak mau. Jadi walid ingatkan kamu orang itu. Faham tak? Dan satu perkara yang kamu orang perlu ingat ya, walid tidak ambil kepentingan dari kamu orang. Faham kah? Kalau walid ambil kepentingan daripada kamu orang, nah ketika itu walid pun perlu menghormati bah kamu orang punya cara mau tengok, kamu mau sembang, kamu mau apa. Macam di universiti. Di universiti sana kita bayar bah, yuran. Kan? Nah, berarti pensyarah-pensyarah uh, kita, profesor-profesor kita kadang-kadang dia biar saja kita sembang. Bah. Nah, walid bukan begitu. Walid tidak mengambil apapun kepentingan daripada kamu orang. Walid sedang mencurahkan sesuatu yang kamu orang sangat tidak ada. Faham tak? Jadi jaga, jaga. Jangan sampai macam Walid bilang tadi. Ha? Dan percayalah, sekiranya Walid meluat, nah Walid tidak akan peduli. Nah itu jangan terjadi. Okay. Oleh yang demikian, barang siapa berkehendakkan keselamatan dalam hidup di dunia ini dan di akhirat, maka hendaklah tanamkan perangai sabar. Nah, perangai mewakili peribadi begitu kan? Nah, bina peribadi sabar. Merupakan bagian daripada peribadi baik. Sabar itu adalah Baik. Sabar itu adalah betul. Sabar itu adalah benar. Betul kan? Rela Rela Komakan rela itu. Komakan ya. Rela Dengan maksud Belajar Ataupun doktrinkan Di dalam Ini termasuk perangai lagi kan? Nah, doktrinkan dalam perangai kita rela, bukan terpaksa atau dipaksa dan sebagainya. Nah, doktrinkan itu menjadi bahagian daripada perangai kita. Nah, itu perangai betul, perangai betul kan? Rela itu merupakan perangai-perangai perangai yang betul rela dengan Allah itu bahagian daripada perangai yang betul. Melaksanakan perintah Allah itu bahagian daripada sikap bertanggungjawab. Faham enggak? Nah, ulil ajar sudah dasarnya itu. Nah, pandai-pandai kamu orang cantumkan, Nah, kalau dibilang di sini uh, laksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, nah itu berarti sikap. Nah, jika dia bilang di sini sabar, rela dan sebagainya itu perangai. Jelas ke? Rela tadi boleh bilang sudah. Rela itu apa ya? Eh? Rela, rela itu bukan rela itu bukan yang jaga. Yang sekarang dia duduk dengan polis jaga sempadan COVID-COVID ni kan. Bukan rela itu. Kadang-kadang dia jaga rumah kenduri kadang-kadang dia jaga uh, uh, apa ya, eh, tepi jalan jaga tokong India macam-macam rela kan sekarang ada uniform sudah rela ala-ala uh, tentera gitu kan itu rela nah bukan rela itu rela di sini termasuk perangai bilang sudah tadi nah maksudnya apa nah dalam hal apapun dengan Allah Subhanahu wa taala rela dengan makna tidak dipaksa. Ya kan? Nah, bukan paksaan bah. Dalam urusan kita dengan Allah, kita tanamkan supaya tidak ada pun yang namanya paksaan. Bah. Aku terpaksa begini, aku terpaksa begitu. Aku terpaksa salat. Nah, bukan. Bah. Setengah ulama bilang keterpaksaan itu boleh diterima ketika orang awam. Ketika kita berada di keadaan awam, jahil, awam jahil, awam ilmu, bukan awam maqamat ya kita berada di, di keadaan awam ilmu nah kita tidak tahu nah ketika itu kita memaksa diri kita memaksa diri kita belajar misalnya memaksa diri kita salat misalnya nah itu itu uh, keadaan itu dibenarkan nah adapun dalam keadaan kita sudah keluar daripada awam ilmu itu tadi nah kita masuk di dalam basit misalnya kita katakan nah ketika itu kita perlu belajar perlu doktrinkan dalam akal kita, tidak ada lagi paksaan. Tidak siapa pun memaksa kita. Bahkan ini Allah dan Rasul pun tidak memaksa kita. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah tidak memberatkan kita dengan sesuatu yang melainkan yang kita memang boleh buat. Faham tak? Nah di situ menggambarkan tiada paksaan juga sudah. Sisi lain, لا إكراه في الدين. Nah, tidak ada paksaan dalam beragama. La ikraha fitin. Tidak ada paksaan dalam beragama. Jadi bermaksud, kau buat sesuatu dengan terpaksa, maka itu bukan dalam nilai agama. Kerana, kerana nilai agamamu adalah tidak ada paksaan. Faham tak? Nah begitu. Nah itu yang menjadi nilai di sisi Allah Subhanahu ta'ala. Kalau kau buat sesuatu yang bagus, pikirmu, baik pikirmu, tapi dengan rasa terpaksa maka dia tidak menjadi nilai dalam urusanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham enggak. Begitu. Nah, walid kalau rasa terpaksa buat apa walid buat semua ini kan? Buang duit saja. Ini 260 ribu di surau ini. Nah, kalau dengan rasa terpaksa, untuk apa walid buat baik? Tak, tidak payah buat kan? Faham gak? Nah, jadi kita belajar. Dan kita sebut sudah di sana. Kita perlu belajar ini. Perlu doktrin ini. Ditanamkan di dalam akal kita. Nah, yang namanya bagus, yang namanya baik, yang namanya betul, yang namanya hak. Apalagi dalam konteks berhubungan baik dengan Allah Subhanahu SWT. Nah, jangan ada rasa terpaksa. Jelas kan? Nah, kita perlu belajar begitu. Nah mungkin sekarang kita sedang belajar kan kadang-kadang rasa terpaksa juga. Walaupun sekarang tidak tidak mau kuat memaksa. Kan? Takut kamu orang jadi gila. Betul Lina. Takut Lina nanti buat kertas. Datang siatul pula main atas jalan. Jadi aku takut itu. Tifas buat lari di belakang sana. Baju tidak pakai buat Ke hutan sana. Aku takut jadi begitu. Ya kan? Nah, dalam masa yang sama, oh, kamu orang adalah anak-anak murid. Dalam masa yang sama, takut jadi gila. Ya kan? Bah, aku takut bah, kau tahukah itu Mizi? Di era-era pandemik ini bah, kau tahukah? Takut Tengok-tengok kan? Mizi terjun jambatan tepi itu, Mudum oh, Bilang kenapa aku tidak mati ni Mati pun susah Hidup pun susah Jadi aku jaga saja Ha? Okey Rela Koma sudah eh Koma eh Rela satu perkataan yang asing ya. Bertawakal kepada ilahi. Nah ini termasuk doktrin. Nah tanamkan diri kita bertawakal kepada ilahi. Nah tawakal dengan tunggal ya. Tawakal dalam dalam istilah tunggal maknanya adalah berhubungan bagus dengan ilahi. Ilahi di situ Allah Subhanahu Wa Taala saja. Nah, tanam dalam akal kita supaya bagus hubungan dengan Allah. Jangan sangka buruk kepada Allah Subhanahu wa taala. Nak bersangka baik saja. Karena Allah Subhanahu wa taala Maha tahu. Kita ini yang jahil tidak tahu. Bah Tadi mama mu tanya soalan itu kan. Nah, terjawab sudah sekarang. Ini antara jawapannya. Okey. Jauhkan merungut terhadap manusia. Jauhkan merungut terhadap manusia. Nah, bermaksudnya ni termasuk di dalam jika kita mau selamat di dunia dan di akhirat ini. Jauhkan merungut terhadap manusia. Nah, tadi tanam, tadi tanamkan ya doktrin kan. Nah, sekarang yang perlu kita jauhkan apa merungut terhadap manusia. Apa maksud merungut terhadap manusia? Nah, termasuk merungut itu adalah meminta-minta, mengharap kan. nah, macam mana dia mau meminta-minta macam mana dia mau meng dia mengharapkan nah dia menceritakan kesusahannya kepayahannya minta simpati dan sebagainya nah itu hmm. jauhkan bilangnya hmm. jangan kita merungut-rungut kan orang pun tidak tolongku. Aku di sini susah begitu begini begitu begini begitu begini merungut-rungut saja mau mengong ngong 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 jumpa di orang di masjid mengong ngong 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 merungut saja. Merungut tahu enggak? Nah. Dengan Allah dia tidak merungut begitu. Ya Allah, aku ini susah ya Allah, tolongku ya Allah sekejap makil. Tolongku ya Allah, bantulah aku ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya, Allah, ya, Rabbi. ya Arhamar Rahimin. Ya, kasih banyak itu kan. Nah, itu yang bagus. Ini kita kurang yang itu. Kita merungut kepada manusia yang banyak. Nah, wakil apa soalanmu? Kuat sikit bangkit, bang, tidak dengar tu. Meminta-minta dari orang hmm. Jadi ceritanya begini Bangkil Kita tidak dapat menafikan Meminta daripada orang lain Minta pertolongan orang Itu kita tidak dapat nafikan Mak. Itu merupakan tabiat manusia dengan manusia Nah nanti kalau kita minta tolong kerbau Orang bilang kita gila Tapi sedar atau tidak sedar Manusia pernah minta tolong kerbau Betul kan? Betul kan Makil Faham tak? Nah dulu orang mau bajak tanah. Orang mau bajak sawah. Orang pakai kerbau. Betul kan? Ha, nah, sekarang saja tiada. Sekarang orang pakai mesin-mesin uh, semua kan? Nah kalau mesin itu kita kiaskan kepada kerbau. Berarti kita minta tolong juga apa mesin. Contoh. Itu merupakan tabiat. Yang kita sedang bincang ini adalah. Kita meninggalkan Allah subhanahu wa ta'ala. Mening meninggalkan meminta tolong daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah kita fokus kepada manusia saja Seolah-olah manusia itu mempunyai kuasa untuk menolong kita Nah itu yang salah Jelas kan wakil? Nah itu yang salah Jelas? Nah uh, ketika kita menghadapi kepayahan apa Nah kita nampak saja Kepayahan apa kau lalu wakil? Kepayahanku ialah langsui selalu kacau ku Kau nampak bomohnya ialah uh, Bang Harib misalnya kau nampak Bang Arif bomoh. Jadi kau pun kau nak nampak Allah SWT? Kau nampak Bang Rip saja. Kau pun, Bang Rip aku ni begini-begini langsung selalu kacau kau. Bah. Segak dia, cantik dia, begini-begini. Kau mengadu pada makil. Kau cerita dengan dia. Kau minta simpati dia. Kau minta... Tapi kau tidak pun, tidak minta pada Allah SWT. Nah, itu contohnya. Faham tak? Nah, itu permasalahan kita. Ha, jadi, bukan salah kita meminta pertolongan, bantuan dari orang. Bukan salah. Yang salahnya adalah kita fokus kepada orang seolah-olah orang itu mempunyai kuasa untuk menyelesaikan masalah kita. Nah, itu yang salah. Nah, sebab itu bilang di sini, terkait di sini adalah doktrin yang boleh bilang tadi, tanamkan. Nah, kita tanamkan di dalam akal kita, terkait tadi, tanamkan dalam akal kita, uh, Jauhkan, jauhkan itu termasuk tanam dalam akal kita agar menjauhi, merungut terhadap manusia. Nah, merungut itu kita maknakan sudah tadi, meminta-minta, menceritakan kepayahan, begitu, begini, begitu, begini. Kita cuba jauhkan ini. Kita lebih banyak mengajar mengajar diri kita, tanam dalam akal kita agar banyak mengadu kepada Allah Subhanahu SWT. Jelaskan makil itu. Nah, kita ajar diri kita. Nah, itu termasuk kita bilang doktrin tadi. Kan? sekarang kita belajar lama sudah. Kita hidup sekarang sampai berapa? Nah, Abang Akil 30 tahun. 30 sudah kan, Abang Akil. Kurangkan bah, kau 20 saja tahunnya. Dengan nah, Abang Akil hidup dia sudah 20 tahun. Uh, rantau sudah pun dekat-dekat 20 tahun. Miri 20 tahun dekat-dekat sudah. Nah, kita semua yang 20 tahun ini termasuk walid baru 22 tahun. Nah, begitu kan? Okey. Nah kita semua 22 tahun sudah hidup. Berapa banyak kita merayu, meminta. Berapa banyak kita tanam dalam diri kita bergantung hanya dengan Allah. Meminta pertolongan orang itu cuma sebab saja. Misalnya kita katakan begitu. Nah, adakah? Itu pertanyaan yang perlu ada pada kita. Takut 22 tahun berlalu. Nah kita bergantung dengan orang saja. Tiada bergantung dengan Allah pun. Faham tak? Jadi beza kan? Walid ajar sudah kamu orang bergantung ke bergantungan. Kitab kita mempelajari sudah, Bang. Pelajaran berapa? Kalau tidak salah Walid pelajaran 40 40 kah? 40 ke 41. Yang kita belajar tentang mencari kita bukan bergantung dengan sebab dan musabab. Kan? Jadi kita susah. Minta tolong orang. Orang datang tolong kita. Orang tolong kita itu adalah sebab. Nah, kenapa kita bergantung dengan sebab? Kenapa kita tidak bergantung kepada musababnya? Iaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Musabab artinya pemberi sebab. Nah, Allah memberikan sebab itu datang menolong kita. Kenapa kita tidak bergantung dengan musabab itu? Kenapa kita bergantung dengan sebab? Faham tak? Sama saja, kita bergantung kepada ubat. Ubat itu adalah sebab. Musababnya ialah Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, itu pelajaran yang perlu kita jelas. Sebab kebergantungan itu berbeza. Sebab ada seribu sebab. Faham tak? Sebab itu, sebab ini, sebab itu, sebab ini. Macam-macam sebab. Bah. Tapi yang memberikan sebab itu cuma satu. Tunggal, esa dia. Iaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Faham tak? Nah di situ kebergantungan itu penting. Adapun kita bergantung, pergantungan kita, pergantungan itu berada dalam rasa dan perasaan kita kan. Nah jika itu ada jelas, uh, apa kuat. Nah yang lain itu kita akan faham sebabnya saja. Itu kan. Nah sekarang kita bertukar sudah. Kita tidak bergantung kepada musababnya. Kita bergantung bergantung total sepenuhnya kepada sebab. Faham tak? Nah, kita bergantung kepada ubat. Apabila kita sakit. Sakit saja, teringat ubat saja. Bahkan, sakit kita tidak pernah ambil wudhu, salat dua rakaat, minta kepada Allah, Ya Allah, aku sakit. Kau yang memberikan sakit, kau yang memberikan sembuh. Izinkanlah kepada aku berikhtiar sebagaimana. Pernahkah? Kau sakit gigi berapa hari, Mizi? 5-6 hari kau sakit gigi. Pernahkah satu hari Bukan satu hari, Pak. Kau ambil masa lima minit, kau ambil wudhu, kau solat, kau berdoa minta pada Allah mengadu yang kau sakit. Pernahkah? Nah, kau fas, kau pun sakit gigi juga itu hari berguling-guling sampai keluar dom tu. Bukan kau kah? Oh, bukan ya? Okey. Jadi, adakah kau ambil wudhu kemudian kau solat minta doa pada Allah ya Allah, aku sakit gigi ini? Ada. Oh kau datang ketika itu tidak boleh salat. Ya kalau kau tidak boleh salat pun adakah kau doa? Adakah? Ya Allah, hamba-Mu ini yang lemah ini sedang menerima musibah sakit gigi ya Allah. ini kaulah yang memberi sakit, kaulah yang memberi sihat. Mohon padamu ya Allah, izinkanlah aku untuk berikhtiar. Adakah Fas? Ha? Ada. Oh bagus bakau. Ha? Tiada. Tiada. ...nah kalau ada, bilang ada apa aku tanya ini... ...yang bilang tidak tahu pak... ...adakah? ...nah kau perlu jujur dengan dirimu sendiri... ...baru nantinya kau akan jujur dengan Allah... dengan. Ya kan? ...nah adakah? ...nah kalau ada bagus pak... ...jadi hal ini perlu ditanam dalam akal kita... ...sakit saja kita teringat Allah... ...minta tolong Allah... ...susah saja teringat Allah... ...minta tolong Allah... ...nah begitu... Kemudian barulah kita menyusul sebab. Jadi doktrin yang kami belajarnya begini. Nah, ini boleh tunjuk bah. Walaupun hal ini kelihatannya seperti remeh-remeh saja kan? Nah, boleh tunjuk. Kita selalu berdiri di sini kita. Di sini kita. Nah, selalunya kita membawa sebab. Kita melihat kepada sebab. Kan? Nah, akhirnya kita lekat di sebab ini. Bah. Tidak sampai kepada musabab. Nah itu bah pelajaran dalam Eropah. wali tidak ingat. Mungkin dalam 40 ke 41 dalam itu. 40 kita silap. Eh? Nah sekarang kita mau jadi begini. Diri kita terus kepada musabab. Kemudian baru datang baru melihat kepada sebab. Paham enggak? Paham enggak begitu? Boleh paham enggak? Nah. Sekarang mungkin sekarang kita di sini. Nah, berlihat kepada sebab. Akhirnya apabila kita kita mendapat sebabnya, kita meyakini sebabnya, kan? Kita melalaikan diri terhadap musabab. Nah, hilang saja musabab itu. Faham enggak? Seolah-olah musabab itu tidak wujud. Nah, kau sakit kepala, wahai fairy tale. Nah, sakit kepala saja. Kau bilang, kau pikir kau ada masa untuk sakit kepala. Kau bilang. Jadi kau pun tidak mau pikir, kau makan penadol saja. Makan-makan penadol, kau sembuh. Sekali, dua kali, tiga kali, empat kali, lima kali. Nah, sembuh saja makan penadol. Nah, sampai-sampai ketika kau sakit kepala, kali yang keberapa tidak tahu, kau nampak penadol saja. Betul kah? Nah. <tuh> Faham? Nah, ketika itu, kau akan berkebergantungan. Bilang tadi itu. <tuh> kau akan bergantung dengan penadol. Faham tak? Nah, kau tidak nampak lagi Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas. <coughs> Sedangkan penadol itu cuma sebab. Jelas. Nah, yang ketika itu salah bagi kita di sini. Di sini bah akan terjadi penyakit apabila musabab hilang eh di sini musabab tadi ya. Eh? Apabila musabab hilang daripada akal dan hati kita, nah hilang daripada rasa dan perasaan kita, nah kita bilang hilang, kita pangkah begitu yang akan menggantikan tempat ini adalah nafsu kita. Fahamkah? Yang akan menggantikan tempat ini nantinya adalah nafsu kita. Nafsu kita, kemudian iblis akan meniupkan uh, apa ya? Eh? akan meniupkan syak wasangka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah begitu. Dan nafsu kita, iblis uh, dan benda. Ana. Nah, nafsu kita iblis ada lagi satu manusia nah jadi di sini kita sebut semua ya jadi kalau kita mau ringkaskan sebut saja makhluk dan benda nah habis cerita okey ini yang akan akan mengambil tempat musabab itu ini kalau kita kita kita, kita susun 1 2 3 4 nah keempat-empat ini akan mengambil tempat tempat musabab nah Ketika kau susah, kemudian kau senang, kau nampak uh, uh, apa ya? Kau nampak mamamu yang kasih kau kesenangan, faham tak? Nah, Mimi pula ketika dia sakit, kan? Kemudian dia pun uh, sembuh dari sakit. Nah, dia nanti nampak ubat itu yang menyembuhkan dia. Uh, uh, Sofia pula dia apa? Sofia dia sakit semut mah? Sakit juga, kan? Jadi dia kemudiannya dia, dia sembuh. Sebabnya uh, dia minum jus apple, kan? Jadi dia pun tidak sakit lagi, wah bagus sudah dia. Nah nanti dia nampak jus apple itu, wah yang melegakan dia, faham tak? Kan? Nah si uh, uh, fas pula dia nampak apa? ni menderita penyakit cacing, kan? Lalu mama pun kasih ubat cacing kepada Fazwullah. Bila mama kasih ubat cacing, dia pun sembuh. Nah dia nanti nampak. Uh, dua orang buat di sana dua dua apa dua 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 apa ya dua uh, dua sisi satu sisi ubat cacing itu melegakan dia satu sisi lagi mama nampak tak nah ini ringkas ya untuk menunjukkan bahawa semua ini akan menjadi sebab menggantikan tempat musabab faham tak nah ini di sinilah kita hampir kita hampir kepada syirik nah ini Jelaskah? Nah kalau ini semua menggantikan tempat musabab Nah ketika itu kita hampir kepada syirik Boleh nampak kan maksud Walid? Nah kau meninggalkan Allah Kau bergantung dengan sebab seolah-olah Nah kalau yang ini mungkin kita tidak nampak Yang ini pun kita tidak nampak Kalau yang ini nampak jelas lah Ya kan? Kita meninggalkan Allah, kita bergantung kepada benda. Kalau benda itu apa? Obat. Nah, kita bergantung kepada obat. Nah, jelas ke? Sisi lain kita bergantung kepada manusia. Tidak jelas lagi kah? Jelas bahawa itu. Nah, dengan meninggalkan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi mungkin-mungkin orang jahil akan tanya, macam mana takkan kalau aku sakit, aku mau minta, Ya Allah, lega kalau sakit, aku, aku mesti-mesti jumpa doktor. ba. Nah, orang jahil akan bercakap begitu. Nah, kita yang ada ilmu faham sudah kan? Yang kita bicarakan ini, yang kita cakapkan ini adalah kebergantungan. Jelas ke? Sisi apa itu? Sisi rohaniahnya Bukan sisi jasmaniahnya Sisi jasmaniah sama saja Kalau Fas sakit gigi kena jumpa doktor Mizi sakit gigi pun kena jumpa doktor Dia tidak mungkin Mizi sakit gigi pakai hammer letak paku kam Tidak mungkin begitu bah. Faham tak? Betul boleh cakap ni? atau mizi pergi jumpa doktor sembuh dia gigi dia uh, fas pula pakai hammer dengan paku saja ambil paku letak mana ada orang pernah buat kerja begitu Nah, berarti dalam hal ikhtiar sama saja betul bezanya adalah kebergantungan nah ulit pernah ajar kamu orang semua sudah orang menoreh getah sama saja si A menoreh getah si B pun menoreh getah beza si A dengan si B mungkin Si A, dia pergantungannya dengan Allah. Dia kebergantungannya dengan Allah. Nah, dia pergi menoreh itu sebagai ikhtiar saja. Begitu kan? Si B, dia bergantung dengan menoreh itu. Bah. Tidak bergantung dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, itu bezanya. Faham? Nampakkah? Ha, ini hal yang kamu orang kena faham. Beza di antara kita yang ada pengetahuan dengan orang yang jahil. Tidak sama apa? Jelas? Ha, begitu. Begitu. Nah, ketika uh, kita faham hal ini, nah kita bilang tadi jika musabab ini kita rusak, nah akhirnya dia akan bergantung kepada yang ini menggantikan tempat musabab. Nah, ketika itu kita dekat dengan syirik. Eh. Nah, kita katakan dekat dengan syirik. Apa makna syirik? Apa makna syirik? Nah istilahnya menduakan Allah Itu kan Fahamkah apa menduakan Allah Nah kalau orang datang orang Orang di luar sana yang tidak mengaji itu, Tolong cerita sekejap ya Macam mana yang dikatakan menduakan Allah Kamu cerita apa Nah boleh tinggalkan soalan itu pada kamu orang Semua pikir Kamu jawab macam mana tu? nak datang makcik daripada luar sana. Aurat pun tidak tutup pada datang jumpa kita di sini. Jumpa kau lah, jumpa kamu orang. Macam mana yang dikatakan syirik bilang? Ataupun dia bilang, macam mana yang dikatakan menduakan Allah? Nah, kau mau jawab apa? Kau, kamu orang cari ya, pastikan kamu orang ada jawapannya. Nah, sekarang cakap saja. Dan yang penting, kita dekat dengan syirik sudah di sana. Satu hal ya, dan syirik itu mungkin ada dua. Syirik besar, syirik uh, jali, syirik khafi. Syirik yang terang-terangan dan syirik yang tersembunyi. Nah, kita kita bukan melihat dari sudut perspektifnya, tapi kita melihat dari sudut syirik itu adalah perkara yang sangat berbahaya. Faham enggak? Nah, justru kita jaga apa? Jangan, oh syirik kecil saja, itu syirik besar. Kita jangan buat syirik besar, syirik kecil tidak apa. Siapa bilang kamu orang itu? Syirik kecil inilah yang akan membawa kita kepada syirik yang besar. Itu kan? Nah, jadi kita perlu berhati-hati. Nah, boleh tajar sudah. Di dunia Allah tidak menerima syirik. Di akhirat lebih-lebih lagi Allah SWT tidak menerima syirik. Nah, boleh tajar sudah itu. Taukah, Sofia? Taukah? Ingatkah? Nah, ini. Jadi kalau bilang ingat, besok boleh tanya. Kalau kau bilang tidak ingat, mah esok boleh lupa-lupa begitu saja. Nah, kalau kau bilang ingat, nah besok boleh tanya. Okey. Nah, yang benarnya bagaimana? Nah, yang ini salah sudah. Kita katakan ini salah. Yang ini. Yang pergi ke kanan ini salah. Nah, kita ambil dari sini, turun ke bawah. Sepatutnya kita begini, bah, diri kita pergi kepada musabab dulu. Nah, ini yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Betul kan? Allah maha tahu Tetapi Allah suka kita memberitahu Nah itu hadis Nabi Allah maha tahu betul kah? Iya Tapi Allah sangat suka kita memberitahu Macam mana itu? Ya Allah hamba mu ni aku ni hamba mu yang lemah aku sakit Ya Allah aku mohon pertolongan Nah Allah suka itu Jelaskah? Dan sekiranya sakit ini kerana dosa-dosaku, Ya Allah, jadikanlah kesakitan ini sebagai keampunan. Nah, Allah suka itu. Jelas? Bahkan para ulama mengatakan berdasarkan kepada hadis Nabi, Allah sangat suka apabila kita menyerunya. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malikul Quddus. Ya Zal Jalali Wal Ikram. Atau apa saja yang sabit dengan nama Allah. Allah sangat suka. Faham tak? Nah, kenapa ada seruan-seruan begitu? Nah seruan-seruan itu menunjukkan atau membawa maksud kita berhubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah Allah yang suruh begitulah. Walillahil asmaul husna, fadhuhu biha. Bagi Allah Subhanahu Wa Taala itu asmaul husna, nama-nama yang indah. Berdoalah dengannya. Nah sahabat bertanya kepada Nabi macam mana wahai Rasulullah. Nah Rasulullah bilang, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Sama ada kau mau menyusun 99 Atau kau sebut salah satu daripadanya Dan permula dengan iya, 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 iya. Itu seruan Nah itu yang Allah subhanahu wa ta'ala suka Faham tak? Nampak saudara tahu Nah sekarang kita belajar dari situ Diri kita nah di sini Kau sakit, kau susah, kau apapun di sini Nah kau bawa dirimu kepada musabab dulu Musabab artinya Pemberi sebab. Tentu ya, kan? Atau yang menjadikan sebab. Sebab itu banyak. Yang menjadikan sebab itu banyak. Tentu ya, kan? Sebab sakit, ada. Sebab sembuh, ada. Tentu ya, kan? Sebab sakit. Uh, sebab sakit apa ya? Sebab sakit ialah... Kau makan kulit durian, nah, itu contoh ya. Sebab apa, apa kau sakit? Nah, kau makan kulit durian, nah itu sebab sakit. Sebab sembuh, kau makan ubat. Termasuk termasuk sebab sembuh itu kau makan ubat. Termasuk sebab sembuh itu kau makan ubat, kau jumpa doktor atau kau pergi klinik atau apa betul kan? Nah, di sebab itu, yang dikatakan sebab itu berangkai banyak bahasa sebab. Musabab satu. Jelas kan? Ya? Sebab itu berangkai. Jelas. Nah, nantinya ganti musabab ini sebab itu oleh tadi lupa sebutnya. Apabila musab, musabab ini hilang, nah, boleh sebut balik ini. Patah balik ya. Apabila musabab ini hilang, nah, uh, semua ini akan uh, merangkaikan merangkaikan sebab. Semua ini akan merangkai sebab. Faham ke? Ha. Ha, jadi bila dia merangkai sebab, ketika itu dia akan berada di posisi musabab. Nah, ubat jadi musabab, ganti tempat musabab. Padahal dia rangkaian sebab saja. Faham ke? Nah, tadi yang kita bilang manusia, kita bilang ubat, itu semua serangkaian sebab saja. Tapi sebab itu menggantikan tempat musabab. Jelas dah. Nah, itu syirik. Tempat musabab adalah Allah Subhanahu wa taala. Jelas kan? Nah, boleh tulis di sini bah, supaya kamu orang uh, tidak keliru ya. Tempat musabab di sini ialah Allah. Allah Subhanahu wa taala. Jelas-jelas sudah. Maka apa yang boleh menggantikan Allah Subhanahu wa taala? Sama ada di akalmu dalam kitab-kitab klasik bilang imma fi zahni wa imma fil kharij. Itu kitab-kitab klasik. Antaranya adalah Misbahul Munir kan? Nanti siapa yang baca Misbahul Munir? Arif kah? kata nak baca Misbahul Munir siapa? Tak tahu siapa dia lagi. Siapa nak baca Misbahul Munir? Aci. Ha. orang yang khatam Misbahul Munir nak boleh baca Misbahul Munir. Jadi tidak boleh ada di dalam zehen, zehen berarti akal kita, hat otak kita, akal kita. Akal dan hati kita, nah itu zehen bilang. Wa imma fil kharij, Begitu juga tidak boleh ada di luar daripada akal kita, berarti jasmaniah kita, mulut kita, lidah kita dan sebagainya. Tidak boleh. Jelaskah? Nah. Tidak boleh ada di zehen dan tidak boleh ada di kharij. Kharij artinya cakapan kita dan sebagainya. Sebab sebab menggantikan tempat musabab tidak boleh ada. Yang boleh, musabab saja. Yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Nampakkah? Kesihpahamah. Okay, nah ini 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 kita fikir, bilang salah sudah tadi ya. Nah sekarang kita balik sepatutnya kita begini diri kita di sini uh, uh, kita tanam dalam diri kita ya yang sepatutnya diri kita di sini kemudian kita merujukkan apa yang kita hadapi kepada musababnya kita rujukkan apa yang kita hadapi kepada musababnya. Nah, musababnya itu Allah Subhanahu wa taala. Dan boleh bilang sudah, Allah Maha tahu. Tetapi Allah suka kita menyebutnya. Itu kan? Allah Maha tahu bahawa kita berdosa, tapi Allah sangat suka kita menyebut astaghfirullahal azim. Itu kan? Nah, itu fahaman-fahaman muda. Jelas? Okey apabila kita sudah uh, bergantung, nah kita patah balik kepada bergantung dengan musabab, nah kemudian barulah kita uh, datang kepada sebab. Jelaskah? Nah sebab di situ banyak. Tadi boleh bilang sudah sebab di situ mungkin sepuluh, mungkin satu-satu hal ada sepuluh sebab. Nah mungkin lebih dari itu kan? Fas sekarang dia tidak menangis sakit gigi lagi. Nah, ada sebabnya apa? Sebab pertama dia dulu makan ubat. Sebab kedua dia ikut nasihat doktor. Sebab ketiga dia sekarang makan paku, pagi-pagi makan paku. Sebab keempat malam dia makan kaca. Sebab kelima dia mungkin minum Makjun kacip Fatimah. Sebab keenam jadi banyak apa macam-macam dari boleh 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 jadi boleh sebab ini boleh berangkai nah itu boleh maksudkan mudah ya sebab itu boleh berangkai dengan banyak jadi sebab itu orang bercakap kau nampak sihat ya, ya sebab ku makan itu ku makan ini ku makan itu ku makan ini banyak sebabnya itu kan nah dia boleh berangkai berangkai dalam istilah usuluddin bilang berbilang-bilang kan? Okay. Jadi lawan berbilang-bilang itu adalah satu. Jelas? Esa. Maka yang esa itu mutlak bagi Allah. Yang berbilang-bilang itu bagi makhluk. Nah, itu terkait dengan tauhid. Jadi kamu orang nanti belajar tauhid, belajar kasih jelas bah. Kenapa dibilang Allah SWT itu esa? Ya, memang keadaannya esa, sifatnya esa. Lawannya adalah berbilang-bilang. Nah, kenapa berbilang-bilang? Apa berbilang-bilang? Nah, kerana yang berbilang-bilang itu nantinya bilang sebab. Terkait dengan sebab. Itu. Okey. Nah, nampak sudah ini? Jadi, sebab itu kita bawa yang tadi. Bawa sebab itu secara umumnya kita bawa dua. Ini secara umum ya. Makhluk. Dan benda. Ini secara umum. Nah selamat bagi kita Selamat kita daripada Daripada kesyirikan nah, Orang bilang syirik Apa itu bilang ya? Syirik rububiah Syirik uluhiyah lain Syirik uluhiyah Kau tidak mendirikan solat Tapi kau pergi sembahyang Sembah pungsu jantan uh, Apa itu busut Kau pergi Nah itu syirik Syirik ilahiyah Syirik uluhiyah Nanti belajar semua itu. Ha, dalam hal ini ini bilang syirik ar-rububiyah. Syirik rububiyah maksudnya kau bercanggah dengan penciptamu, bercanggah dengan pe, uh, pemilikmu dan bercanggah dengan pentadbirmu. Faham kah? Nah itu. Jadi penadol bukan mempunyai kuasa uh, apa ya? Uh, kuasa uh, pentadbiran. Dia tidak mempunyai kuasa tadbir untuk memberikan kita lega ketika sakit. Tidak ada yang ada hanya Allah Subhanahu wa taala maka kau jangan syirik rububiyah jelaskah nah itu boleh kasih contoh nanti baru kita detail-detail sampai babnya okey nah, habiskan ayat ini jauhkan jauhkan merungut terhadap manusia nah kerana manusia itu sebab jadi kita tidak perlu merungut-rungut kepada dia dia pun bergantung dengan Allah serupa saja. Betul kan? Okey, dan dapatkan segala keperluan dan dapatkan segala keperluan. Nah ini tidak perlu diuraikan. Yang namanya keperluan itu kita belajar sudah kan untuk hidupnya apa bermula daripada ruh sampai kepada apa kemudian untuk matinya apa. Eh, dapatkan segala keperluan dari Allah yang Maha Agung. Nah, kalau orang jahil dengar, dengar ayat ini, dia bilang kita pun sesat sudah. Dapatkan daripada Allah. Nah, maksudnya itu di sana adalah apa tadi kita sebut istilahnya? Bergantung, gitu kan? Nah, bergantung itu merupakan bahagian daripada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita guna istilah pada menjelaskan hal ini. Jadi, dia bilang sini apa? dan dapatkan segala keperluan dari Allah yang Maha Agung. Dapatkan itu dengan makna rohaniahnya adalah tawajjuh. Eh, perkataan dapatkan, dapatkan segala keperluan, dapatkan ai tawajjuh. Nah, itu istilah dalam ilmu kerohanian. Peringkat tinggi ya. Eh? Yang ada sebut dulu, tawajjuh. Sedangkan perkataan tawajjuh itu kita baca di dalam doa iftitah. Betul ke? Betul kah? Nah, kau angguk-angguk saja Fas. Betul kah? Nah, kau baca doa iftitah. Baca apa? Niat doa. Tidak salah kalau kau tidak boleh solat sekalipun. Ha. Okey, kau baca. Kau dengar. Sofia kau tepi sana kau dengar sebuah sama. Betul ke salah ke? Kadang-kadang Fas tempat yang dia tidak tahu dia pelahan saja. Kita tidak dengar pun. Jadi kau dengarkan. Kau tanya Sofia doa iftitah itu apa? Ah, jadi kau tanya apa? Oh, tanya dia kau hafal. Nah, berarti kamu orang tidak hafal. Apa sudah jadi kamu orang ni? Baru ku tahu bahawa sekarang doa iftitah pun kamu orang tidak tahu. ha. Tahu. Nak tahu tu makanya aku tanya kau apa? Jawab baca saja. Ha. Ha, kau sebutnya istilahnya kan? Wajah tu. Wajhiya. Wajah tu. Wajhiya. Lilladhi samawati wal-ard. Nah sekarang kamu orang tahu ke apa itu maknanya? Ajar sudah awak. Nah sekarang ku ajar lagi. Malam ni Arif. Oh Arif ada buat tahlil malam ni kan? Ada tahlil lah. Wajah tu. Wajah tu. وجه هي وجه هي للذي للذي فطر السما فطر السماوات والارض والارض Fataras nah, samawati wal ardi hmm. Nah perkataan yang perlu diberi perhatian Adalah Adalah Wajah tu Wajhia Nah ini Wajah tu dengan makna Maknanya ada tiga tahap ya Satu tahap Aku mengadapkan diriku. Ini wajah tu. Dengan makna, aku mengadapkan diriku. Tu itu adalah dhamir mustatirun ilaih. Dhamir yang balik kepada diri kita. Jadi kalau jadi imam, kalau pandai, wajahna. Kalau imam yang tahu. Orang yang jadi imam itu kan. Kalau dia tahu, dia boleh baca saja. Wajahna. Kalau dia tidak tahu, dia pun wajah tu. Karena yang lain pun wajah tu. Faham tak? Wajah tu artinya aku menghadapkan diriku. Wajah tu aku menghadapkan diriku. Nah diri di situ ada dua kan? Diri di situ diri aku menghadapkan diri. Nah diri ada dua diri di situ satu rohania dan kedua jasmania. Betul kah? Belajar belum ini? Belajar sudah kan? Nah, terpinga pinga saja silinan. Kau jangan terbang, buat Sekarang, nanti lepas belajar mengaji habis, kau pulang baru terbang. Ah, ha? okey. Wajah tu, kau mengadapkan diriku. Wajhiya kepada. Nah, ni baru baru kepada uh, wajah tu. wajhiya maksudnya adalah kepada wajah, kepada wajah. Jadi kau mengadapkan diriku kepada diri yang lain. Dan yang lain itu ialah Allah SWT. Maka bilang hiya di sini. Dhamir mutaharik. Ini hiya. Aku menghadapkan wajahku. Aku aku menghadapkan diriku. tu itu aku diriku. Wajhiya. Kepada. Kepada diri yang lain. Jadi berarti aku berhadap. Setengah terjemahan bilang berhadap-hadapan. Nah, aku berhadapkan. Aku berhadap-hadapan dengan. Wajhiyah, satu lagi wajah yaitu Allah Subhanahu wa taala nah hiya di sini dhamir yang balik kepada ganti nama yang balik kepada Allah nah hiya okey Lilladhi lil ladzi lil ladzi yang <tian> mana dia yang mana dia lil ladzi allazi allazani allazi yang dengan makna yang lil ladzi yang fatar samawati wal ardh yang fataras samawati wal artinya yang mentadbir yang memiliki nah, fataras ini maknanya banyak memilih nah kalau kita bilang kan maknanya kita pakai rububiyah saja di sana mencipta memilih mentadbir nah boleh pakai sah ini makna yang sah terhadap fataras samawati wal yang memiliki langit dan bumi yang mencipta langit dan bumi Yang memiliki langit dan bumi Yang mentadbir langit dan bumi Ini tidak salah Aku mengadapkan wajahku kepada Allah Wajah wajah hiya Hiya itu kembali kepada Allah Kepada Allah Yang memiliki Yang memiliki eh, Yang mencipta Yang memiliki Yang mentadbir Langit as-samawat Langit wal-ardi bumi Nah itu, itu terjemahannya Nah daripada terjemahan itu Nah kita dapat faham bah kebergantungan yang Walid bilang tadi. Jelas ke? Ha. betapa kebergantungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala yang mencipta, memilik, mentadbir langit dan bumi. Jadi kebergantungan terhadap Ar-Rububiyah Al Allah Subhanahu Wa Taala dan disimpulkan bergantung dengan Allah. Jangan. Jadi, Jadi itu perlu jelas tu. Sebenarnya hal ini dijelaskan dalam ilmu tauhid. Tapi bila kita belajar ilmu tasawuf, langsung kita belajar ilmu tauhid. Faham ke? Langsung kita belajar ilmu fiqah. Cuma metodologi saja kita perlu belajar daripada kitab-kitab fiqh. Faham kah? Okey. Jadi, dan dapatkan segala keperluan dari Allah yang Maha Agung. Nah itu dapatkan segala keperluan daripada Allah Yang Maha Agung. Kenapa? Kerana Tuhanmu Allah itu mencipta, memiliki, mentadbir langit dan bumi. Nah, begitu kan? Jadi dapatkan keperluan daripadanya. Nah, keperluan itu yang kita jelaskan tadi sudah untuk hidup, untuk mati, nah dialah yang menciptakan, dialah yang memiliki, dialah yang mentadbir. Yang lain semuanya jadi sebab saja. Hmm patuhlah kepada Allah patuhlah kepada Allah ai patuhlah ai taat jangan maksiat ya patuhlah kepada Allah ai taat lawan kepada taat ad adalah maksiat lawan kepada patuh adalah bercanggah Ya kan okey dan abdikan diri Dan abdikan diri Kepada dia sahaja Dan abdikan diri Nah di sana kita gunakan istilah Ubudiyah Kan Ubudiyah artinya kesempurnaan pengabdian Jadi dan abdikan diri kepada dia sahaja Nah terserah kita bahawa mau pakai perkataan Ubudiyah pun boleh kalau kau, kau pakai perkataan dan ham, dan memperhambakanlah diri kepada dia saja pun boleh saja bukan. Karena itu makna abdi, makna pengabdian. Hmm. Jadi kita pastikan yang kita mengabdikan diri hanya kepada Allah, tidak kepada sebab. Kita mengabdikan diri kepada musabab bukan kepada sebab. Nah itu. Dia lebih baik dari selain dia, bahkan dia ai Allah Subhanahu wa taala Bahkan dia, dia, ayat Allah SWT Lebih baik dari selain dia Lebih baik dari selain Dari selain dia berarti makhluk kan? Selain daripada Allah dan nah semuanya makhluk saja Nah, Dia, ayat Allah, lebih baik dari selain dia Ayat makhluk nah. Jadi, penadol itu makhluk Doktor itu makhluk Duit itu makhluk Segala-galanya makhluk Nah, Allah lebih baik dari sekalian makhluk Nah, itu doktrin yang sepatutnya ada kepada kita jika kita mau selamat di dunia dan mau selamat di akhirat kelak. Jelaskah? Nah, berdasarkan kepada ayat yang kita bacakan tadi. Barang siapa berkehendakkan keselamatan dalam hidup di dunia dan di akhirat. Nah, itu sebahagian daripada doktrinnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat kepada kita keampunannya dan membuka kepada kita ilmu. Amin ya rabbal alamin. Nah kita berhenti di situ kemudian kita musannif wallahu a'lam. Okey ada soalan ke? Ya ada kita berhenti cepat. Ha, ah ada ha, teruskan. Ha?